Shower head ni ada mode water jet tau. Senang gila nak bersihkan tandas atau buang kotoran kat lantai. Selain tu dia ada 7 mode shower lain, boleh tukar ikut mood. Nak yang macam hujan lembut pun boleh, nak yang deras terus puas mandi pun ada. Dia guna teknologi air tornado turbo charging. Jadi air dia keluar kuat tapi still lembut kat kulit, tak pedih. Kepala dia pun besar, spray dia luas sampai satu badan kena. So memang puas kalau mandi. Kalau kau jenis suka bilik air bersih dan mandi rasa puas, yang ni memang wajib ada. Aku dah pakai shower head ni sebulan lebih. Memang syok mandi pakai ni. Harga pun kena dengan kualiti dia. Beli je di beg kuning di bawah ni.